اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سال سائل بعذاب واقع للكافرين ليس له دافع من الله ذي المعارج تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره خمسين ألف سنة فاصبر صبرا جميلا إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا مخصوصا Dengan nama Allah yang maha pemurah lagi salah seorang dari kalangan orang-orang kafir Mekah secara mengejek-ngejek meminta kedatangan azab yang dijanjikan akan berlaku azab yang disediakan untuk orang-orang yang kafir yang tidak ada siapa pun dapat menolak datangnya dari Allah yang menguasai tempat-tempat turun naik yang dilalui oleh malaikat-malaikat dan Jibril ke pusat pemerintahannya menerima dan menyempurnakan tugas masing-masing khasnya pada satu masa yang ada tempohnya dirasai oleh orang-orang yang bersalah sesungguhnya panjang sungguh panjang kerana banyak hisap dan berat soal jawabnya pada hari yang diqadarkan 50 ribu tahun maka bersabahlah wahai Muhammad terhadap ejekan gulungan yang kafir itu dengan cara kesabaran yang sebaik-baiknya sebenarnya mereka memandang azab itu jauh daripada berlaku sedang kami memandang dekat tetap akan berlaku surah yang dibaca ini dikenali dengan suratul ma'arij al ma'arid dengan makna tangga untuk naik turun ke langit. Tangga-tangga, mi'raj. Satu tangga ma'arid, banyak tangga-tangga untuk naik turun ke langit. Surah ini termasuk di kalangan surah-surah makkiyah. Surah yang diturunkan di Makkahul Mukarramah. Kebiasaannya menyatakan asas dan rukun-rukun yang berkait dengan akidah berkait dengan iman untuk mendidik orang-orang yang pertama beriman dengan kekuatan iman meneguhkan kepercayaan mereka kepada Islam Allah dan Rasul yang datang daripadanya Islam dan untuk menghadapi cabaran daripada musuh-musuh yang menentang Islam Allah Ta'ala menurunkan ayat untuk menguatkan semangat keimanan orang-orang yang beriman. Surah ini menyatakan berkenaan yang berlakunya hari kiamat. Dan huru-haranya, kebahagiaan dan celakanya. Keadaan orang-orang yang beriman dan orang-orang yang mengerjakan dosa. Yang kapir menentang. Negeri tempat pembalasan negeri yang kekal abadi. Surah ini berkisar pada permulaannya tentang keengkaran pemimpin-pemimpin Mekah yang menyesakkan pengikut-pengikutnya. Bukan sahaja mereka menentang Nabi sallallahu alaihi wasallam, dalam masa yang sama mereka sesat dan menyesakkan orang lain. Dimulakan surah ini dengan membawa kisah yang tersebut. Kisah Dali menjadi bukti kesesatan pemimpin pemimpin Mekah. Seterusnya Allah akan menyatakan tentang kedahsyatan huru hara hari kiamat yang menggerunkan yang mesti berlaku. Suatu janji yang benar daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan menyatakan berikutnya tentang perangai manusia yang suka menentang yang kufur terhadap nikmat Allah Subhanahu wa taala sehingga tidak bersimpati dengan sesama mereka sendiri yang miskin dan yang susah surah ini dinyatakan juga tentang sifat-sifat mulia dan kemuliaan akhlak yang ada pada orang-orang yang beriman yang taat kepada Allah bukan saja mereka beriman mereka mengisi iman itu dengan amalan-amalan yang salih Dan mendedahkan perangai orang-orang yang kafir Bukan sahaja mempersendirikan Nabi SAW Bahkan mereka mengerjakan amal-amal yang jahat Bagi melayakkan mereka untuk menjadi ahli neraka Dan surah ini ditutup dengan sumpah daripada Allah Subhanahu Wa Taala tentang pastinya berlaku hari kebangkitan manusia setelah mereka mati dan adanya hari pembalasan Bismillahirrahmanirrahim Dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang Sa'ala sa'ilum bi'adabin waqi' Bertanyalah oleh orang yang bertanya berkenaan azab yang akan menimpa yang akan berlaku Surah ini sebab diturunkannya daripada An-Nadhar Al bin Al-Haris salah seorang pemimpin-pemimpin kafir Mekah yang mempersendakan Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila Nabi memberi amaran sekiranya mereka kufur mereka menentang mereka akan menerima hukuman azab daripada Allah Subhanahu wa taala Lalu An-Nadhar bin Harith Berkata secara Mempersendakannya Dengan berdoa Allahumma inkana hadha huwa al-haqqa min indik Fa'amtir alayna hijaratan minas sama Awi'tina bi'adabin alim Berdoa juga dia Ya Allah yang tahu Dia sekiranya-sekiranya Apa yang dia bawa ini benar dari sisimu Maka turunkan hujan batu dari langit ke atas kami Ataupun datangkan azab yang pedih Dia berdoa Wahai Tuhan sekiranya Apa yang dibawa oleh Muhammad Ini benar, benar, betul Sila turunkan hujan batu dari langit Sila bawa azab yang pedih terhadap kami Surah tentulah doa ini disokong oleh Abu Jahal Disokong oleh rakan-rakannya yang lain yang kafir yang keras kekupurannya lalu Allah subhanahu wa ta'ala menghukumnya dan menghukum rakan-rakannya yang paling jahat dibunuh di dalam peperangan badar dengan cara yang paling terhina yang paling menjatuhkan kedudukan mereka lil kafirin laisa lahu dafi' bagi orang-orang yang kafir tidak ada yang boleh menolaknya Allah Ta'ala kata tak ada siapa yang boleh menolak bila hukuman Allah ini datang walaupun mereka datang dengan bala tentu yang besar daripada orang-orang Islam untuk menentang orang-orang Islam yang hanya jumlah 313 orang di dalam peperangan badar mereka mempunyai seribu bala tentera dengan pertolongan Allah mereka dikalahkan 70 orang kalangan pemimpin musyikin dibunuh Di antaranya An-Nazar Al bin Al-Haris Di antaranya Abu Jahal Dan lain-lain lagi Setelah mereka dibunuh Mayat-mayat bangkai-bangkai mereka diheret Dihumbankan ke dalam telaga buruk Dibunuh dalam keadaan yang terhina Itulah hukuman daripada Allah Yang mempunyai tangga-tangga Untuk malaikat dan rasulnya Naik turun ke langit Langit yang dijadikan oleh Allah Mempunyai peraturan dan sistemnya Tidak boleh naik Dengan sewenang-wenang Ada tangga dan ada pintunya macam yang disebut dalam hadis Isra dan Mi'raj. Di mana malaikat walaupun mereka adalah malaikat termasuk Jibril alaihi salam tak boleh naik begitu saja melalui tangganya ataupun terbang sendiri dan mesti melalui pintu langit mendapat izin daripada malaikat yang jaga pintu langit yang pertama sehingga yang ketujuh ta'rujul malaikatu waruhu ilaih naik para malaikat dan roh malaikat Jibril ar-ruh ialah malaikat Jibril alaihi salam yang dikhususkan oleh Allah untuk membaru, membawa wahyu membawa wahyu kepada rasul dilantik Mereka naik untuk menghadap Allah Subhanahu wa taala di tempat yang dikhususkan oleh Allah supaya malaikat ini menghadap dan menerima arahan daripada Allah Subhanahu wa taala fi yaumin kana miqdaruhu 50 alfasana kawasan itu satu harinya menyamai 50000 tahun mengikut perhitungan hari dunia 50000 tahun mengikut perhitungan hari dunia bagaimana pula dengan ayat dalam surah sajdah fi yaumin kana miqdaru alfasanati mimma ta'udun pada hari yang mengikut perhitungannya seribu tahun seribu tahun macam mana pula di sini menunjukkan bahawa di sana ada kawasan-kawasan yang berbeza ada kawasan-kawasan yang harinya satu harinya lima puluh ribu tahun dan ada kawasan-kawasan yang satu harinya seribu tahun Bagaimana kita nak berdepan dengan hari kiamat dalam tempoh yang dahsyat yang panjang ini? Bagaimana? Disebut dalam hadis dalam nas bagi orang-orang yang beriman akan merasainya lebih ringan daripada dia menunggu untuk sembahyang lima waktu yang diwajibkan. Allah Taala jadikan begitu. Macam tunggu sembahyang lima waktu. Ini orang yang beriman. Orang yang tak beriman yang kafir Rasalah kamu berapa ribu tahun Sedangkan hidup di atas dunia ini Ada 20 tahun Itu kalau belaga motosika Belaga kereta Ada yang siapa Dilahirkan dah mati Ada yang 60 tahun 70 tahun 100 tahun lebih Nabi Nuh 1000 tahun Di sini 50 ribu tahun mengikut perhitungan hari-hari dunia. Bagaimana kita nak hadap masa yang panjang ini? Maka dinyatakan orang yang beriman merasai macam semayang lima waktu sahaja. Tunggu semayang lima waktu. Itu kalau dia semayang lima waktu. Kalau tak semayang lima waktu, jawab dia tunggulah. Dengan rasa yang menakut dan menggerunkan. Fasbir sabran jamilah maka bersabarlah kamu wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam sabar yang sebaik-baiknya wahai Muhammad dalam menghadapi celaan mereka menghadapi penghinaan mereka itulah juga yang disuruh kepada umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang menyambung perjuangan dia dia suruh sabar para ulama mengatakan al ibratu bi lafzi la bi khusus sabab Pengajaran diambil daripada lafaz yang umum bukan sebab yang khusus. Walaupun sebab turun ayat ini ditujukan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tetapi aktiba dan pengejarannya kepada umatnya sehingga hari kiamat. Bersabarlah dengan sabar yang sebaik-baiknya. Innahum yarawnahu ba'ida. Sesungguhnya mereka itu Orang-orang yang mempersendirikan Islam Mempersendirikan hari kiamat Mempersendirikan dakwah, Mempersendirikan perjuangan Islam Ya raunahu ba'ida Mereka melihat Lambat lagi Kiamat ni Bahkan mati pun berasa lambat lagi Semua lambat lagi berlaku Lah lah dulu, buatlah lah dulu Lawan lah dulu, dah dia apa Mati lambat lagi Tuhan jadikan mereka itu nampak jauh lagi nak berlaku wa narahu qariba dan kami melihat ianya terlalu hampir bagi kita orang-orang yang beriman kita lihat perkara ni hampir setiap yang ke hadapan adalah hampir macam kita rasalah fikir-fikir zaman kita budak-budak dulu berasa dekat je berasa dah lama mana je begitulah kita tengok masa depan Termasuklah masa depan Janji Allah hari kiamat dan pembalasannya adalah hampir Kita kena rasa begitu Dan bersedia untuk bila-bila masa tibanya Wallahu a'lam.